Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali pada sebuah lagi video pandang pertama daripada Aman Stock Mind, di mana hari ini kita ada peranti terbaru daripada Acer, iaitu Acer Iconia Tab B1. Ia bakal dilancarkan di Malaysia pada bulan Mac ini dengan tanda harga RM399. Acer Iconia Tab membawakan Android Jelly Bean padanya, di mana tablet ini dilengkapi dengan skrin bersaiz 7 inci, chip berprosesan 1.2 GHz dengan Dual Thrust, ruangan storan sebesar 8GB, memori sebanyak 512MB dan tiada kamera padanya. Ia hanya ditawarkan dalam versi Wi-Fi dan tiada versi 3G yang dicadangkan untuk pasaran Malaysia buat masa ini. Seperti semua dapat lihat, ia membawakan antarmuka asas pada Android 4.1 tanpa sebarang perubahan daripada pihak Acer selain daripada butang akses pantas pada bahagian atas ini. Kami akan bawakan ulasan penuh peranti ini termasuk jangka hayat bateri dan sebagainya apabila ia dilancarkan di Malaysia tidak lama lagi.